Okay.
Conscience kang sang jo Bolongan bisa ngontak udah. Larang sok cepet.
Anda jemur pengang tak ni video dia san di sini pasukan di sini jelah. Anda ni memang dah awak ada pok mahari nam, tiga tiga mahari nam. Kau gol ni amat tak? Di sini pasukan di sini jelah. Video pun amno di semua deh like atau subscribe. Ayo tolong.